Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pembaca fiksyen Syasha. Aku akhirnya membuat keputusan untuk berkongsi kisah kehidupanku yang penuh misteri. Sebelum aku bercerita lebih lanjut, aku ingin memberitahu sedikit sebanyak mengenai latar belakang diriku. Aku anak perempuan tunggal dan mempunyai 4 adik lelaki. Sejak kecil, aku sudah mempunyai nama untuk diriku sendiri. Namun, di sini aku hanya ingin dikenali sebagai aku. Panca indera ke-6 ini sudah kumiliki seawal usia mengenal ibu bapaku sendiri. Aku sering bermain sendirian, bercakap sendirian. Namun, apa yang paling jelas diingatanku, seawal aku usia 4 tahun, aku sering melihat nenek bersanggul besar yang duduk di hutan belakang rumah lama. Namun, bukan itu yang ingin kuceritakan kali ini. Aku cuma ingin berkongsi kisah tentang pelaris. Ya, pelaris perniagaan. Ada bermacam-macam cara yang dilakukan sesetengah orang untuk mendapatkan kekayaan. Dan salah satunya menggunakan ilmu hitam untuk melariskan perniagaan mereka, khususnya yang membabitkan makanan. Suatu hari, aku bersama keluargaku pergi ke sebuah restoran. Restorannya bersih dan berada di tempat yang cerah. Tetapi suasana di dalam kedai itu sentiasa suram. Seolah-olah lampu yang dinyalakan ditutup dengan kain. Kami menunggu agak lama sebelum pelayan menghampiri kami untuk mendapatkan pesanan. Ketika itu, kami duduk di meja yang diletakkan di kaki 5 kedai. Aku hanya memesan rojak ayam. Semasa menunggu makanan tiba, aku berasa resah, seolah-olah sedang diperhatikan. Apabila tiba makanan yang dipesan, aku membaca doa makan, dan rojak ayam yang tadinya kelihatan cukup menyelerakan, perlahan-lahan berubah rupa. Rojak itu seolah-olah sudah dimakan, dan kemudian dimuntahkan semula, di mana segala bahannya bercampur aduk, dan cucur sayurnya juga berketul-ketul. Seleraku putus. Hatiku terasa berat untuk menyuap rojak ke mulut. Tetapi memandangkan sudah dipesan, sepatutnya lah ia dimakan. Aku hanya mampu makan 4 suap. Perutku tiba-tiba bergejolak dan terasa perih. Tidak berapa lama kemudian, suami dan anak-anakku selesai makan. Namun, kulihat makanan mereka juga masih banyak bersisa. Suami berbisik, "Tak sedaplah, macam tak ada garam." Semasa menunggu suami membayar, aku membawa anak-anak ke tempat parking kereta. Dadaku berombak-ombak, kepalaku pusing. Tak semena-mena aku muntah. Ya, muntah yang sungguh banyak. Tak padan dengan 4 sudu rojak yang kumakan tadi. Suami bergegas mendapatkan aku. Tanpa mampu menahan diri, aku terus muntah dengan nafas yang tersekat-sekat. Air mataku mengalir. Anak-anak berdiri jauh sedikit daripadaku, dan secara tiba-tiba muncul seekor biawak yang besar, entah dari mana. Ia menjelir-jelirkan lidahnya yang bercabang itu sambil merenungku. Aku menjerit kecil, takut biawak itu mengapa-ngapakan anak-anakku. Tetapi hairan, ia cuma merangkak ke depan sedikit dan tidak mempedulikan mereka. Anak-anakku juga nampaknya tidak melihat biawak itu. Perlahan-lahan ku membaca ayatul kursi. Suami segera merangkul bahuku dan membawaku ke kereta. Mujurlah biawak itu tidak mengekori kami, namun ia tetap memerhatikanku tajam. Ku ingat kami sudah selamat, namun ternyata aku tersilap besar. Kejadian ini mengikut cerita suamiku dalam kisah berikutnya. Apabila kami sampai di rumah, istriku sudah tidak sadarkan diri dan asyik meracau. Entah apa yang dikatakannya, tetapi kedengarannya seperti marah dan mendengus-dengus. Kupanggil namanya tetapi tidak menyahut. Sebaliknya memberiku pandangan tajam lagi sinis. Aku memanggil bapa mertuaku meminta pertolongannya memapa istriku ke dalam rumah. "Kena kat mana pula nih?" soal bapa. "Tadi makan kat restoran tu,
inilah yang jadinya. Kami mendudukkan istriku di atas sofa. Dia melontarkan satu jeritan yang panjang. Jeritan makhluk bukan manusia yang tersiksa kerana terperangkap di dalam tubuh Khalifah Bumi. Bapa mula membaca ayat ruqyah. "Siapa kau?" Aku bertanya. Istri tidak menjawab, sebaliknya menjengkilkan matanya ke arah kami berdua. "Kenapa kacau kerja aku, manusia bodoh?" "Kau tu yang bodoh, sebab kacau manusia. Dia tak kacau kau pun," balas bapa. "Dia kacau kerja aku. Dia tahu aku ada di sana." Istri muntah lagi, dan kali ini diselangi dengan jeritan yang panjang. Jeritan dengan gelak ketawa yang cukup menyeramkan. Suaranya bukan satu, bukan dua. Sebaliknya bergema seperti di dalam gua. Gemanya bertindih-tindih dengan nada yang cukup nyaring, tetapi garau. Bapa tetap meneruskan bacaan ruqyahnya. "Sakitlah bodoh, sakit," istri terjerit-jerit. Bapa mula menarik sesuatu dari kepala istri sambil meneruskan bacaannya. Jeritan bertali arus keluar dari mulut istri. Wajahnya berubah-ubah, sekejap menangis, sekejap ketawa. Matanya tertutup rapat, lidahnya terjelir panjang. Dengan satu jeritan panjang terakhir, istri terus terkulai dan rebah. Kisah seterusnya ini kembali diceritakan aku sendiri. Aku bagaikan tersedar dari mimpi ngeri yang panjang apabila melihat wajah penuh kerisauan bapa dan suami. Tanpa segan silu, aku memeluk suami dan menangis. "Ya Allah, tak nak saya makan kat kedai tu lagi bang. Dia orang guna pelaris. Teruk saya kena dengan makhluk pelaris tu tadi. Dia marah saya tahu kehadiran dia di situ." Bapa memandangku dan bertanya, "Apa yang mengacau kau tadi?" "Pontianak pak. Dia marah dan ikut sampai ke rumah, tapi dia sakit bila sampai sini." Bapa tersenyum mendengar kata-kataku. "Itulah, lain kali makan tu tengok kiri kanan dulu. Kau kan boleh melihat. Kenapa tadi kau tak nampak? Saya memang perasan banyak benda-benda pelik tadi pak, tapi saya malas nak layankan perasaan saya. Dah beberapa kali makan kat situ. Agaknya diorang baru dapat pelaris tu. Nampaknya tuan dia kenalah malam ni sebab makhluk tu cedera teruk. Dia memang akan kenakan balik tuannya." Suami memberiku air suam yang telah dibacakan Al-Fatihah. Dadaku terasa sakit saat menelan air itu. Lekas-lekas aku meminta suami mengambil besen sebab mahu muntah. Sebaik muntahku keluar, kami bertiga terkeduh melihat juraian rambut halus yang amat panjang bercampur dengan buih putih dan lendir hijau di dalam besen. Agaknya itulah yang terakhir, sebab selepas itu aku kembali berasa seperti biasa. Sekian, itulah cerita pertama yang ingin saya kongsikan bersama anda semua. Semoga kita akan berjumpa lagi.